Ketika era zaman Yunani kuno, hubungan sejenis memang dah benda biasa dah. Dah diterima dalam masyarakat. Laki suka laki, lepas tu perempuan pula suka perempuan. Benda tu normal. Oleh sebab tu, tentera-tentera daripada golongan homoseksual apa semua ni ataupun LGBT ni telah pun ditubuhkan untuk memenuhi keperluan ketenteraan dan kepentingan-kepentingan yang tertentu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Made to just create content, make you smart. Okey, sekitar tahun 378 sebelum Masehi, salah satu pasukan tentera ni telah pun ditubuhkan dalam pasukan ketenteraan Yunani kuno. Pasukan ni dinamakan dengan nama Hieros Lokos ataupun kalau dalam bahasa Inggerisnya disebut dengan nama Sacred Band of Thebes, iaitu salah satu cabang ketenteraan pasukan tentera Thebes pada masa tu. Kalau nak lebih detailnya lagi, pasukan tentera ni berasal daripada bandar Tiva dekat dengan negara Greece sekarang ni, iaitu tempat berkembangnya tamadun Yunani tu. So, dikatakan pasukan elit ni telah pun ditubuhkan oleh General Gorgidas nama dia, yang terdiri daripada 150 pasangan gay bersamaan 300 orang tentera secara total keseluruhan dia. Jadi, apa motif sebab semua benda yang tak apa-apa ni dia orang buat? Pertama sekali, tujuan Gorgidas create pasukan army dalam kalangan gay apa semua ni adalah untuk membentuk salah satu pasukan tentera yang tak terkalah, kata dia. Kalau ikutkan catatan daripada Plato, ahli falsafah Yunani, dia kata dia juga percaya bahawasanya setiap orang dalam kalangan pasukan gay ni juga akan berjuang bermati-matian untuk menjamin keselamatan diorang punya pasangan antara satu sama lain itu. Apa yang kita nampak dekat sini, Plato ni dia cuba bagi tahu yang cinta tu akan menyebabkan seseorang manusia ni akan jadi lebih berani walaupun cinta dengan pasangan yang sejenis. Masa proses dia pilih tu, pasangan yang lebih tua akan jadi pasangan dominan ataupun lelaki yang paling utama. Manakala yang lebih muda pula akan jadi dia punya pasangan pasif. Kiranya peranan yang pasif ni dia macam ke arah perempuan macam tu. Jadi macam itulah macam mana mereka cuba untuk membezakan pasangan homoseksual antara mereka ni antara satu sama lain tu. Dah settle bab tu, setelah dah terpilih, mereka akan mengangkat sumpah untuk saling berbakti antara satu sama lain. Seterusnya, dalam masa yang sama juga, pasukan elit ni juga perlu kekalkan dia orang punya momentum untuk dia terus kekal berada dalam keadaan yang sebaik mungkin. Kalau tidak berperang, dia orang akan habiskan masa dia tu dengan melakukan latihan-latihan ketenteraan. Memang fit habislah body dia orang ni. Tambah pula mereka juga akan dilatih untuk bergusti, menunggang kuda dan menarki bagi mengimbangi keseimbangan kehidupan mereka apa semua ni. Dah tak ada anak fikir nak berperang je lah dalam otak dia orang ni. Tengah hari berperang, malam pun berperang juga. Okey, sambung cerita tadi. Tugasan pertama Sacred Band of Thebes ni adalah untuk menjadi barisan hadapan dalam Perang Beosia nama dia, iaitu perang antara tentera Thebes lawan dengan tentera dari selatan Greece, iaitu Sparta. Dekat sini diorang menang. Tentera-tentera elit gay ni yang dilaknat ni menang. Setelah mereka ni 7 tahun mereka duduk bertukus lumus dalam medan perang, diorang menang. Banyaklah pasukan diorang ni terlibat dalam perang. Setelah 40 tahun lepas tu, pasukan elit Sacred Band of Thebes ni telah kalah pada tahun 338 sebelum Masehi. Perang ni bukan biasa-biasa tau. Walaupun tentera Thebes waktu tu ketika tu dah bergabung dengan pasukan tentera Athens, mereka ni kalah dengan tentera dari utara Greece, iaitu tentera Makedon nama dia. Untuk pengetahuan korang, tentera Makedon ni ataupun Makedonia ni nama tempat dia sekarang, dipimpin oleh Raja Philip II, iaitu ayah kepada Alexander the Great. Memang kuatlah tentera diorang apa semua ni. Situasi dalam perang ni, pasukan Sacred Band of Thebes ni telah dikepung oleh Raja Philip II tadi. Masa ni, ketika ni, Raja Philip ni bagi pilihan untuk mereka, sama ada nak mengaku kalah ataupun nak sambung berperang lagi. Diorang ni cakap apa tau? Mereka semua ni pilih untuk tetap berperang, sehinggalah semuanya 300 orang ahli pasukan gay Sacred Band of Thebes ni semuanya meninggal dunia masa ni. We are told that Philip wept when he saw the 300 bodies of the Sacred Band heaped together. Moved to tears by their courage and loyalty, he cried out, "A miserable death to those who think these men did or suffered anything disgraceful." Jadi, habis stop dekat sinilah kisah tentang tentera gay apa semua ni. Akhirnya, lelaki gay ni telah kalah dengan lelaki sejati. Apa pendapat korang tentang Sacred Band of Thebes ni? Sebelum tu, lepas je tentera-tentera Thebes ni kalah, tentera dari Makedonia tadi yang dipimpin oleh Alexander the Great pula lepas tu menjadi pemerintah kawasan yang paling luas dalam sejarah Yunani, dan merupakan pemerintah yang memiliki tanah penguasaan yang paling luas nombor 1 dalam dunia kalau kita ikut sejarah moden lah. Okey, itu saja bersama aku ni Amir. Assalamualaikum.